Penyempurnaan puncak Menara Merdeka 118 meletakkan menara terbabit sebagai menara kedua tertinggi di dunia selepas Burj Khalifa. Sekaligus ia menjadi menara tertinggi di Malaysia serta Asia Tenggara. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengakui bangga kerana puncak menara ini dapat disempurnakan walaupun negara berhadapan pandemik COVID-19. Ini bukan sahaja satu pencapaian yang hebat dalam bidang kejuruteraan, malah mengukuhkan lagi kedudukan Malaysia sebagai negara yang moden dan maju. Saya juga difahamkan Merdeka 118 akan menjadi menara pertama di Malaysia mencapai 3 penarafan platinum hijau dalam pensijilan kelestarian antarabangsa serta pensijilan WELL yang berprestij. Ini menjadikan Merdeka 118 penanda aras industri Malaysia sebagai menara ikonik untuk masa hadapan. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Majlis Pemasangan Puncak Menara Merdeka 118 hari ini. Pembinaan Merdeka 118 turut disifatkan bakal memberi manfaat kepada keluarga Malaysia. Tambah beliau, Merdeka 118 dilihat turut membawa semangat keluarga Malaysia kerana selain memberi peluang komuniti setempat membangunkan perniagaan, program atau aktiviti juga boleh diadakan bagi menambahkan daya tarikan di kawasan sekitar Merdeka 118. Menerusi program Geran Komuniti Merdeka 118. Ia juga dianggap sebagai cerminan penyatuan warisan dan sejarah Malaysia dengan evolusi masa depan selain mampu menghidupkan kembali kawasan bersejarah di Kuala Lumpur.